Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita tengah hari bersama saya, Zahra Zamri. Antara tumpuan berita tengah hari ini, Sultan Selangor bimbang rakyat mula abaikan SOP pencegahan COVID-19. Seorang anggota polis berpangkat Lance Corporal mengaku tidak bersalah di Mahkamah Sesyen Johor Bahru atas empat tuduhan rasuah berjumlah RM5,300. Tertuduh Muhammad Rosdi Muhammad, 32 tahun, yang bertugas di Balai Polis Keluang, membuat pengakuan di hadapan Hakim Kamarudin Kamsun. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan tersebut dengan menerima suapan iaitu wang tunai sebagai dorongan tidak mengambil tindakan terhadap dua pengusaha kilang dan pekerja asing yang tidak mempunyai permit kerja. Kesalahan dilakukan sekitar Jun 2016 hingga Mac 2017. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 18 Akta Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 kurangan Akta 694 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 24 Akta yang sama. Mahkamah menetapkan jaminan RM12,000 dengan seorang penjamin dan menetapkan sebutan kes pada 12 Ogos depan. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Suhaili Sapun, manakala tertuduh diwakili Peguam Nur Atika Hambali. Di Mahkamah Majistret Labuan, seorang wanita didenda RM6,000 atau 9 bulan penjara akibat menyembunyikan kelahiran dengan membuang janin bayi di loji rawatan Kumbahan tahun lepas. Maria Resi Pora, 27 tahun, mengaku melakukan kesalahan itu di sebuah rumah sewa di Labuan kira-kira 3 pagi pada 4 November 2019 di hadapan Majistret Kasyur Rahman Abang Ahmad. Seorang pekerja syarikat Kumbahan Air menjumpai janin perempuan berumur lingkungan 5 hingga 6 bulan dalam kumbahan itu keesokan harinya kira-kira 8 pagi. Dalam pada itu, teman lelaki tertuduh yang berusia 26 tahun mengaku tidak bersalah atas tuduhan berkenaan. Tertuduh dibebaskan dengan jaminan RM1,500 dengan dua penjamin dan akan dihadapkan semula ke mahkamah pada 20 Ogos ini untuk pengurusan kes. Pertuduhan mengikut Seksyen 318 Kanun Kesesaan. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah menzahirkan kebimbangan apabila mendapati ramai dalam kalangan rakyat khususnya di negeri itu semakin mengabaikan amalan prosedur operasi standard SOP untuk mencegah penularan COVID-19. Menerusi pemerhatian dilakukan, rakyat Selangor tidak lagi mematuhi garis panduan ditetapkan termasuk berada di tempat awam tanpa memakai pelitup separuh muka serta tidak menjaga jarak sosial. Sultan Selangor menerusi kenyataan media yang dimuat naik di Facebook bimbang sekiranya masih ramai yang berdegil dan tidak mengamalkan normal baharu, gelombang kedua penularan akan muncul dan menjejaskan ekonomi juga kehidupan seharian rakyat. Baginda tidak mahu rakyat terus hidup dalam suasana yang berisiko tinggi untuk mendapat jangkitan seterusnya boleh mengakibatkan kehilangan nyawa. Baginda turut menyeru rakyat agar menghargai jasa dan pengorbanan petugas di barisan hadapan khususnya di hospital serta tidak menambah bebanan tugas mereka. Selagi vaksin COVID-19 belum ditemukan, setiap rakyat dinasihatkan berusaha sebaik mungkin untuk mematuhi SOP yang ditetapkan kerana ini sahaja cara yang terbukti berkesan bagi menghapuskan wabak berbahaya itu. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah memperkenan mulai 10 Julai ini solat Jumaat dibenarkan di semua surau yang didaftarkan di bawah Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak MAIPK. Perkara mengenainya dimaklumkan Ketua Pegawai Eksekutif MAIPK Syahrul Azam Syari menerusi satu kenyataan.
kenyataan memaklumkan kebenaran turut diberikan kepada surau-surau di institusi pendidikan, kem tentera, barak-barak PDRM, jabatan dan pejabat-pejabat kerajaan yang mempunyai ruang keluasan solat yang sesuai. Bilangan jemaah pula berasaskan had kapasiti keluasan sebenar ruang utama Dewan Solat dengan mengambil kira prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan serta tertakluk kepada warga negara Malaysia. Jabatan Agama Islam Perak, JAIP, akan mengeluarkan senarai surau yang memenuhi kriteria untuk melaksanakan solat Jumaat sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Terengganu kekal dengan keputusan melaksanakan pengasingan jantina bukan muhrim di pawagam negeri itu. Walaupun berdepan kecaman DAP, kerajaan negeri tidak akan melonggar peraturan serta garis panduan pengasingan jantina dalam pawagam serta ditetapkan. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar menegaskan pelaksanaan pengasingan tempat duduk lelaki dan wanita dalam pawagam hanya membabitkan bukan mahram. Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu akan memantau pelaksanaan peraturan itu dengan kerjasama pihak berkuasa tempatan. DAP ini minta macam-macam. Saya rasa tak relevan dalam keadaan di negeri Terengganu. Dia orang boleh boleh bercakap sebab itu dijamin itu adalah hak dalam perlembagaan, tapi terima kasihlah di atas suara dia. Beliau terdahulu merasmikan majlis apresiasi penerima beasiswa skim pelajar cemerlang SPC Yayasan Terengganu di Wisma Darul Iman Kuala Terengganu. 13.76 juta ringgit peruntukan tahun ini meliputi tiga kategori SPC iaitu beasiswa SPC ijazah pertama, sarjana dan doktor falsafah serta beasiswa persijilan ACCA. E-Census platform diguna pakai Jabatan Perangkaan Negeri Sembilan sebagai pemudah cara pelaksanaan banci penduduk dan perumahan banci 2020. Bagi fasa pertama itu, kata pengarahnya Hartini Yaakob, akan melibatkan 1.16 juta penduduk Negeri Sembilan. E-Census ini responden yang terpilih, dia akan menerima poskad e-census tersebut di rumah mereka, di mana di dalam poskad tersebut akan mengandungi kod e-census lah, di mana daripada kod tersebutlah mereka perlu masukkan ke dalam sistem. Dan bagi siapa yang rumahnya tidak mendapat poskad tersebut, jangan risau kerana kita akan liputi pada bulan 10. Mengapa e-census ini tidak meliputi semua? Kerana kita mengambil kawasan yang berpotensi sahaja dari segi internet. Kerana itulah e-census ini akan melibatkan kawasan-kawasan yang sebahagian besarnya adalah di bandar-bandar. Beliau menerangkan responden yang menerima poskad berkenaan boleh membuat pendaftaran dalam talian dan pengisian soal selidik menerusi pautan yang disediakan. E-census tidak memerlukan proses pembancian secara bersemuka. Kerja-kerja pembaikan kemudahan di flat Templar 1 Seremban Negeri Sembilan bakal dilaksanakan. Kemudahan untuk lebih 1,000 penduduk di kawasan berkenaan, kata Esko Kesejahteraan Bandar, Perumahan, Kerajaan Tempatan dan Kampung Baru Negeri Sembilan, Teo Kok Siong, meliputi sistem pendawaian serta penggantian lift. Diperjelaskan projek penggantian lift dijangka siap penghujung tahun ini, manakala sistem pendawaian dijangka siap Oktober depan. Dan selain daripada projek lift, so projek lift tadi telah pun diberikan taklimat, kos lift tersebut dia lebih kurang dalam 1.7 juta. Dan selain daripada itu, Kerajaan Negeri Sembilan, kita telah juga memperuntukkan sebanyak lebih kurang 435,000 untuk kita membuat projek pendawaian semula di seluruh flat Templar ini. Jaminan dinyatakan beliau ketika membuat lawatan di flat Templar 1 Seremban. 4 unit lift di flat ini dibina sejak 1964 akan diganti secara berkala bagi memastikan penggunaan lift tidak terjejas ketika kerja penggantian dilaksanakan.
Baik, keunikan suku kaum di Felda Sahabat 3 diterolak. Antara faktor dinobatkan Johan Anugerah Keceriaan Kampung Felda AKKF 2020 sempena Hari Peneroka Felda 2020. Kemenangan membolehkan mereka membawa pulang wang tunai RM300,000 beserta sijil. Pengurus Felda Sahabat 3 Damianus Gajong Elain Gonsong berkata kemenangan itu merupakan kerjasama penduduk. Kita mempunyai 188 peneroka dan uniknya 188 peneroka ini kita ada 15 suku dalam 188 peneroka. Cuba bayangkan, fikirkan 188 ada 15 suku kaum yang kita urus, bukan satu perkara mudah kita urus. Tempat kedua AKKF dimenangi Felda Adela Kota Tinggi yang membawa pulang RM200,000, manakala tempat ketiga dimenangi Felda Raja alias 4 Negeri Sembilan yang menerima RM100,000. Al-Hajj ashhurun ma'lumat. Kata para ulama, tidak ada tempat yang mampu mengubah diri kita. Untuk mengubat kerinduan kita kepada Tanah Suci Mekah, jangan lupa saksikan Salam Baitullah. Walaupun uniknya pada tahun ini kita tidak dapat ataupun tidak berpeluang untuk menunaikan haji, Salam Baitullah sentiasa bersama anda untuk menyalurkan sebarang perkabaran, maklumat dan informasi tentang Baitullah sebagai ibrah, pengajaran dan untuk melepaskan kerinduan. Jangan lupa Salam Baitullah. Bursa Malaysia memulakan sesi pembukaan hari ini sedikit rendah sebelum meningkat semula di sebalik prestasi semalaman Wall Street yang lemah. Pada pukul 12.11 minit tengah hari tadi, Bursa Malaysia naik 11.27 mata kepada 1577.99 mata. Antara saham aktif, PDZ naik 8.5 sen kepada 17.5 sen. VC meningkat 1.5 sen kepada 7.5 sen. Manakala IRIS bertambah 1.5 sen kepada 27.5 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya Nestle naik 70 sen kepada RM140.10 sen. MPI meningkat 48 sen kepada RM12.02 sen dan PB Bank naik 48 sen kepada RM17.88 sen. Mai ringgit dibuka rendah berbanding dolar Amerika Syarikat hari ini berikutan pengukuhan mata wang itu didorong data ekonominya yang lebih baik. Pada 12.30 hari, ringgit diniagakan pada 4.275 berbanding dolar Amerika. Berbanding dolar Singapura, ringgit disebut pada 3.063 dan berada pada 3.971 berbanding yen. Ringgit diniagakan pada 5.368 berbanding pound sterling dan disebut pada 4.820 berbanding euro. Penggunaan teknologi dalam industri pembuatan dan perkhidmatan merupakan elemen penting dalam merealisasikan matlamat wawasan kemakmuran bersama WKB 2030. Justru pemain industri disaran mengaplikasikan penggunaan teknologi dalam operasi masing-masing. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Rizwan Mat Yusof, industri berkenaan menyumbang 79% keluaran dalam negara kasar KDNK negara. Bagaimanapun, hanya 37% daripada keseluruhan pemain industri sahaja yang beroperasi menggunakan teknologi terkini. Adopting new technology to give back to the people in terms of sharing what they have attained so far. So there's a lot of stakeholders in this business and beneficiaries, and I hope other companies will follow suit and understand what the government wants to do in terms of trying to reduce this disparity in income between the stakeholders. Beliau menyatakan perkara ini di Putrajaya.
program baharu bakal diperkenal bagi menyokong usaha menempatkan perniagaan franchise dalam pusat beli belah. Jelas Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Alexander Nanta Ligi, langkah itu akan menggalakkan lebih banyak perniagaan franchise, khususnya peniaga usahawan baharu beroperasi dalam pusat beli belah. Sebab yang selalunya masalah kepada golongan yang baru mencuba diri dalam perniagaan ini, walaupun mereka ada perniagaan tapi nak mencari tempat, seperti mall ni agak susah sikit, agak mahal bagi mereka. Beliau menyatakan demikian dalam program tinjauan operasi franchise di sebuah pusat beli belah di Sepang, Selangor. Lawatan itu merupakan sebahagian program jelajah pembangunan franchise anjuran bersama KPDNHEP serta Persatuan Franchise Malaysia. Amerika Syarikat umum tarik diri daripada WHO seketika nanti. Sistem aplikasi MES999, bantuan kecemasan kini lebih mudah. SaveMe999 Polis menghubungkan seluruh rakyat Malaysia kepada pihak polis. SaveMe999 Deaf untuk golongan kurang upaya pendengaran dan pertuturan. Dan SaveMe999 Blind untuk golongan kurang upaya penglihatan. Muat turun secara percuma melalui telefon pintar anda. MES dan aplikasi 999 memudahkan panggilan kecemasan. Luar negara, Presiden Amerika Syarikat Donald Trump secara rasmi mengumumkan penarikan diri negara berkenaan daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO menerusi notis dihantar kepada Setiausaha Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB Antonio Guterres. Trump turut mengancam untuk menghentikan bantuan kepada badan itu sebagai tindak balas berhubung krisis COVID-19. Tindakan itu telah menimbulkan kemarahan penyokong kesihatan awam dan penentang politiknya. Amerika Syarikat sebelum ini mengancam menangguhkan dana tahunan berjumlah $400 juta, iaitu bersamaan lebih 1.7 bilion ringgit. Penarikan negara itu daripada WHO berkuat kuasa bagi tempoh setahun sehingga 6 Julai 2021. Pencabar politik Trump, Joe Biden, menegaskan bakal menghentikan tindakan itu sekaligus mengekalkan penyertaan Amerika Syarikat dalam WHO sekiranya beliau memenangi pilihan raya November ini, sejajar dengan syarat ditetapkan ketika WHO ditubuhkan pada 1948. Amerika Syarikat boleh mengundurkan diri dalam tempoh setahun namun perlu memenuhi kewajipan kewangan yang masih ada. Akhir Mei lepas, Trump mengatakan China mengawal sepenuhnya WHO dan menuduh PBB yang diketuai Tedros itu gagal melaksanakan reformasi. Sementara itu, penggubal undang-undang demokratik menuduh Trump berusaha untuk menangkis kritikan dari menangani wabak di Amerika Syarikat yang mencatatkan kematian tertinggi berbanding negara lain. Kes COVID-19 di Amerika Latin dan Caribbean melepasi 3 juta dengan lebih separuh daripadanya direkodkan di Brazil. Ketua Pengarah Epidemiologi Kementerian Kesihatan Meksiko, Dr. Jose Luis Alomia, dalam sidang media memaklumkan penularan pandemik itu semakin meningkat di seluruh rantau ini dengan 3.02 juta kes serta hampir 140 ribu kematian. Hampir separuh daripadanya dicatatkan di Brazil, iaitu 66 ribu kematian, negara paling teruk terjejas selepas Amerika Syarikat. Meksiko kedua dengan lebih 31 ribu kematian serta lebih 261 ribu kes. Peru pula merekodkan hampir 310 ribu kes. Meskipun angka kematian di negara itu lebih rendah, iaitu 10,952, namun perintah berkurung masih dilaksanakan. Kes di Chile juga melepasi 300 ribu dengan lebih 6,400 kematian. Bagaimanapun, pihak berkuasa sedang menimbang untuk melonggarkan sekatan jika tren jangkitan di negara itu makin berkurang.
Sementara itu, Presiden Brazil Jair Bolsonaro disahkan positif COVID-19. Namun beliau memaklumkan dirinya dalam keadaan baik dan hanya memiliki gejala ringan. Pemimpin sayap kanan itu mencetuskan kontroversi di Brazil apabila berulang kali melanggar langkah pencegahan dan memperkecil risiko virus itu. COVID-19 telah meragut 65,000 nyawa di Brazil dan menjangkiti 1.6 juta individu. China telah membuka ibu pejabat baharu agensi keselamatannya yang akan beroperasi secara terbuka di Hong Kong untuk pertama kalinya di bawah undang-undang baharu yang diperkenalkan. Pejabat baharu itu terletak di Hotel Metro Park, bangunan pencakar langit yang menghadap Victoria Park. Polis menyekat jalan-jalan sekitar hotel dan mengepungnya dengan halangan berisi air. Bendera China dinaikkan di luar bangunan sementara sebuah papan tanda lambang Republik Rakyat China juga dipasang semalam. Beijing melaksanakan undang-undang keselamatan baharu di Hong Kong minggu lalu yang menyasarkan tindakan penindasan, pemisahan, keganasan dan pakatan asing. Undang-undang ini adalah perubahan paling radikal dalam kebebasan dan autonomi Hong Kong sejak Britain menyerahkan kota itu kembali ke China pada tahun 1997. Muslimin dan Muslimat sebentar tadi telah masuk waktu solat fardu zuhur bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sama waktu dengannya. Baik, susulan banjir dan tanah runtuh yang telah mengorbankan lebih 54 nyawa di Jepun. Pasukan keselamatan terus melipatgandakan usaha menyelamatkan mangsa yang terperangkap di barat negara berkenaan. Langkah berkenaan berikutan amaran kedua yang dikeluarkan agensi meteorologi Jepun. Sekurang-kurangnya 80,000 anggota penyelamat dikerah meneruskan usaha mencari dan menyelamat mangsa yang terperangkap. Pada Selasa, Perdana Menteri Shinzo Abe memberitahu kerajaan bersedia menambah kekuatan lebih 20,000 tentera bagi membantu usaha menyelamat. Agensi Pengurusan Bomba dan Bencana mengatakan sekurang-kurangnya 54 meninggal dunia dengan 4 yang lain dikhuatiri terkorban, manakala 14 lagi dilaporkan hilang. Arahan pemindahan tidak wajib kini dikeluarkan kepada kira-kira 1.4 juta penduduk, manakala jutaan lagi diletakkan di bawah amaran tahap rendah. Baik, perkembangan sukan Malaysia Sukma 2020 Selangor yakin mampu merangkul gelaran juara. Temasya sukan itu yang dijaga berlangsung tahun depan. Selangor bakal menampilkan 850 atlet bagi Sukma 2020. Esko Sukan Selangor Muhammad Khairuddin Othman berkata semua atlet telah memulakan latihan penuh bermula bulan ini. Tambahnya, prestasi kesemua atlet tetap dipantau walaupun dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Kita Julai ini kita start latihan kita dan sebelum masa PKP pun jurulatih kita memantau semua atlet kita. Seramai 850 atlet kita di akan menyertai Sukma. Jadi latihan kita berterusan mengikut dalam ruang lingkup masing-masing. Jadi we are on progress. Beliau ditemui semasa majlis menandatangani MOU antara Majlis Sukan Negeri Selangor dengan Universiti Teknologi MARA UiTM Shah Alam. Selangor muncul juara 9 kali sejak Temasya Sukma mula dianjurkan pada 1986 dan kali terakhir bergelar juara pada 2016. Saingan Liga Bola Sepak Malaysia EMFL 2020. Wakil pasukan PDRM Ahmad Syahrin Shaharudin percaya peluang untuk menjuarai kejohanan sulung masih terbuka walaupun saingan berbaki 2 hari sebelum melabuhkan tirai Jumaat ini. Selepas 15 perlawanan, wakil Kedah Imran Din berjaya mengungguli Liga dengan 30 mata berkongsi mata dengan wakil Johor Darul Takzim JDT Muhammad Lukman Haziq Hajiman di tempat kedua. Wakil PDRM Terengganu dan Perak dijangkakan turut berpeluang untuk muncul juara kerana memiliki jurang mata yang rapat. Dalam 2-3 hari apa-apa boleh berlaku. Saya sekarang
nombor 1, tapi saya expect akan bertukar nombor 2, nombor 3, boleh apa-apa boleh jadi. Tapi saya pun expect saya boleh menjaga composure saya dan kembali kepada nombor 1 balik. Saingan EMFL merupakan kejohanan sulung sukan elektronik e-sukan bola sepak yang menampilkan 12 pemain mewakili 12 pasukan Liga Super di Malaysia. Kejohanan ini adalah anjuran bersama MFL dan Gamespon. Pelbagai kelonggaran yang dibenarkan dalam fasa Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP memberi khabar gembira buat komuniti sukan negara. Ia penting buat komuniti sukan termasuk atlet dan jurulatih dalam mengekalkan kecergasan untuk bertanding dalam sesuatu kejohanan. Kita ikuti laporan Azrul Faizal Jusuf. Majlis Sukan Negeri Terengganu MSNT melihat perkembangan itu sebagai khabar gembira setelah sekian lama atlet yang bernaung di bawah badan itu berlatih secara maya sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Kini pelbagai sukan terutama yang akan bertanding untuk Tengah Sukan Malaysia Sukma Johor menggiatkan latihan. Namun mengikut prosedur operasi standard SOP yang dikeluarkan Majlis Keselamatan Negara MKN. Pengarah MSNT Ibni Amin Busu berkata kepatuhan para atlet di bawah naungannya sentiasa pada tahap tertinggi dengan mengamalkan norma baharu dalam mencegah penularan COVID-19. Untuk memastikan SOP kita apa ni setanding ataupun apa ni selari dengan apa ni arahan kerajaan, kita telah bersama-sama dengan apa ni jabatan kesihatan dan mereka telah apa ni melihat SOP kita dan dia juga telah beri komen-komen apa ni untuk tambah baik SOP yang telah kita sediakan itu. Dan sekarang ni SOP itu kita telah gunakan pada apa ni semua sukan-sukan kita di setiap premis latihan masing-masing. Untuk prestasi atlet, kita memang sediakan latihan di rumah, tapi untuk berada di tahap yang kita tetapkan tu sedikit terganggu lah, sebab ada juga di kalangan atlet-atlet kita yang tak ada kelengkapan yang baik di rumah. Jadi latihan yang mereka buat adalah lebih minimum berbanding dengan kita latihan di Majlis Sukan Negeri. Sebab di Majlis Sukan Negeri, kelengkapannya sangat lengkap dan prestasi atlet berada di tahap optimum. Sebelum ini, kita banyak membuatkan aktiviti-aktiviti senaman bersama, pegang-memegang, tolak-menolak ke. Tapi oleh kerana keadaan COVID-19 ni, kita telah mengikut arahan yang telah ditetapkan oleh pihak MKN ke supaya kita menjarakkan latihan kita dengan cara tersusun lah, supaya dia tidak menjadi beban kepada mana-mana pihak lah, supaya COVID ini tidak berlaku kepada pasukan sepak takraw Terengganu lah, Sukma ni. Sudah pasti setiap satuan sukan menghadapi pelbagai cabaran untuk kembali mendapatkan momentum terbaik setiap atlet. Dan penilaian atlet hanya dapat dilakukan selepas negara pulih sepenuhnya dengan atlet kembali berlatih dan bertanding seperti biasa. COVID-19 telah memberi kesan yang mendalam kepada arena sukan di seluruh dunia. Azrul Fazal Josoh untuk Berita RTM. Berita tengah hari berakhir di sini. Pastikan anda terus kekal bersama wajah dan format baharu semua buletin kami di saluran Berita RTM. Tentunya yang sahih di Berita RTM. Saya Zara Zamri, dengan itu Assalamualaikum dan salam hormat.